Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita akan main game Mobile Legends. Hari ni aku akan lawan abang. Okey kau. Okey, kita main custom ah. Tengok, ini pertarungan kami dorang. Main apa? Dua. Okey. Okey. Main bola lah. Main call. Oh, cantik Edora tu. Ha, tak tahu aku pandai guna Edora. Okey. I kill you, man. Mana Dino? Mana Dino? Aku ada panggil Dino boleh? Ha? Aku panggil Dino. Dino cuba. Cuba ah, Pak Cik Dino. Weh, dorang. Alhamdulillah. Komputer. Tak apa, janji dorang. Oh, tak minum orang tu, weh. Oh, cantik ada Alice. Ni, Rafael. Alamak, dia guna God. Mati aku kali ni. Aku tak puan. Eh, diorang dengan God kuat sama. Mesti boleh menang. Bismillahirrahmanirrahim. Ampa doa ke aku bagi aku menang. Okey, menang dah. Menang baru. Okay. Mai. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Still, all troops deployed. Okay, lawan ni. Lawan ni. Alamak, good. Would you like to have a drink? Lari wahai sahabatku. Oh, ada kuasa kuat. Aku nak ada. Hanya tak ada kuasa kuat. Ha? Zafaka? Wait, demai. Help me. Lari buah bosku. Kali ni confirm aku boleh menang. Doa ke aku ya. Weh. Oh, lemak. Dia punya orang masih banyak. Kena mati aku. 2, 1. Cantik. Ah, cantik. Oh, aku tunggu. Alamak, kawan dia mai. Mai. Lari apa? Mai. Nak lawan sebudak. Siap, cantik kau kan. Selamat aku boleh kuasa bawah. Okay. Mai. Aku nak ambil nama. Alamak. Lemak kacau dah. Let's see. Alamak. Nak mati. Kita tengok Zafaka bunuh berapa. Oh, sama. Aku jangan musnahkan menara aku ke. Please. Our ally has been slain. 4, 3, 2, 1. Okay, hidup lah. Our turret is under attack. Okay, cepat. Jangan kacau ke. Ngacau. Semua mengacau. Ah.
Mai, mai. Walaupun aku salah, tapi tetap aku bunuh. Mai, mai. Mai, mai. Mai, mai. Mai, mai. Mai, mai. Mai, mai. Lari pun, lari pun, bosku. Tak payah lah kan. Mati pun sekejap. Would you like to have a drink? Asyik-asyik got ni mah. Asyik-asyik got ni mah. Wih. Seri juga. Kawan, jangan mati. Jangan mati. Jangan mati. Han pergi attack dia buat apa. Memang mampu lah nanti yang. Hei. Kawan aku ni satu cokondok juga. Alamak. Tak apa aku. Hunger Master tak apa. Aku elite. Let's see who has the last laugh. Ni aku geram ni. Ni aku geram ni. Mana, mana. Jangan kau, jangan. Alamak. Sini galau aku. Cepat hidup, cepat hidup. Dia pun hati maku semua ni. Bagilah aku menang. Mak ayah dia Q7 dah. Kalau aku lawan dengan abang aku ni. Like dia tersangat pro. Dino ni sangat pro. Sangat pro lah sangat. Wah, sini. Aku dah tengok. Kau nampak dia, jangan pergi dekat. Dia marah, dia marah. Lari pun, lari pun, bosku. Eh, aku buat tenti. Wih, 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 wih. Oh, sangat. Alamak. Mesti ada kuasa paling terkuat ni. Bila ni, try. Try, try. Oh, pilih lawan, pilih lawan. Ham. Tak apa, ada komputer bagi Chan lah. Asyik-asyik dia main attack aku. Asyik-asyik dia main attack ni. Dua. Satu. Okay, hidup, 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 hidup. Alhamdulillah. Would you like to have a drink with me? Our turret has been destroyed. We still have a score. Alamak. Mana dia, mana dia? Mesti dia kat sini. Mesti, mesti, mesti. Aku jadi geram kat dia orang ni. Ah, tu dia, tu dia, tu dia. Yang nampak gaya ni. At least lari lah. Dia buat apa? Cekat kat situ. Aku dah kata. Mati dia. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, hidup, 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 hidup. Okey, okey, okey. Alhamdulillah. Would you like to have a drink with me? Our base is under attack. Weh, lari apa, lari apa? Aku dah tunggu saat ni. Dapat pun aku attack abang aku. Nah, aku attack computer ni buat.
Dia sampai kuitik ah. Alamak, alamak, alamak. Would you like to have a drink with me? Aku rasa makan nak hidup lah. Makan nak hidup lah. Ha tak? Ha nak tak hidup lah. Mana? Okay, kumpul siap-siap. Okay, okay. Mana kita makan siap-siap. Dia mas tak mampu kita ni. Dia mana dah, dia mana dah, dia mana dah. Kenapa aku? Kenapa aku? Jangan retik. Dengar tu. Bawa pesan apa? Nak pesan apa? Macam mana? Mati aku gini. Oi. Cepat hidup, cepat hidup, cepat hidup. Alamak. Alamak. Aku kalah juga. Oh, sekurang-kurangnya aku dapat MVP. Okay, like. Oh, jangan like dia ni. Padam kau lah. Okay, nanti you jumpa dengan saya lagi. Kita akan bermain game ni. Okay, bye bye. Jangan lupa like dan subscribe ya.